Saya boleh, saya boleh cari macam bergedas lah, bergedai. Macam macam bibit-bibit buat tu kan. Cuma saya tak minta ID pun guna ID ni lah. Cuma tak ada guna platform DC lah. Saya guna, saya buat satu site untuk di RPS tu. Maksud kat sini kalau jadi dia, dia hantar dia bila dia upload bahan tu, dia akan upload terus ke dalam folder mata lah. Macam video tu. Okey. Cuma kalau tengok apa yang Cik Jai Fai maklumkan tu, basic dia punya source tu ada dah untuk Google Drive. Okey, dengar ke? Ada dah. Google Drive. Malam ni masuk sikit. Okey. Okey, di mana dalam Google Classroom pun memang dia kita akan apa install lah, maknanya kita kumpulkan apa rekod-rekod RPS tu dalam bentuk drive. Cuma drive ni dia akan simpan dalam Google Classroom punya folder lah. Okey. Tapi sebelum nak pergi pada Google Classroom punya part ni, saya akan tunjuk dulu kepada Cikgu Faiz dengan Cikgu Suhara. Okey, terlebih dahulu kalau ada email admin ke dan sebagainya, boleh switch kepada email admin. Okey. Okey, kalau Cikgu Faiz dengan Cikgu Suhara nampak screen saya ni, boleh komen lah kalau nampak. Okey. Okey. Cuma dalam folder admin ni. Macam di pihak saya lah, di mana kat sini setiap tahun memang kena buat satu folder untuk macam tahun 2020, kemudian kita buat tahun untuk 2021. Okey, dalam folder pertama yang patah balik lah, di mana dalam kita pergi pada My Drive ni, kemudian kita createkan satu folder yang mana folder ni kita namakan sekolah, kemudian tahun yang kita nak buat adalah tahun depan ke kalau macam saya buat sebelum ni tahun 2020, kemudian saya akan buat satu lagi folder untuk persediaan tahun 2021. Cuma dalam folder 2021 ni sama juga folder yang ada dalam tahun 2020, yang mana dalam tahun 2020 ni 5 folder besar kena adalah sini. Macam kita mula daripada Itakbir ni, yang mana folder Itakbir ni untuk folder pengurusan sekolah. Maknanya dari segi senarai nama guru, gambar guru ataupun berkaitan dengan pengurusan lah. Maknanya rekod HMI dan sebagainya. Yang ni kita create bawah folder Itakbir. Okay, dan kemudian e-academic ni untuk folder di bawah pengurusan fikir pentadbiran lah, e-academic. Dan kemudian samalah e-ham bawah PKM, fikir koko dan juga PPKI. Okay, cuma folder awal ini saya memang menggalakkan admin sekolah buatkan satu folder di My Drive ni, namakan sekolah dan juga tahun, di mana semua berkaitan dengan unit masing-masing disusun mengikut folder inilah. Okey. Dan bagi folder ERPH, kita akan susun dalam e-academic. Okey, dalam e-academic kat sini, kita akan susun kat sinilah. Cuma folder-folder yang kita letak bawah e-academic, ada juga sekolah dia letak bawah Itakbir pun boleh. Mana yang pengurusan
ERPH tu direkodkan dalam folder-folder ini. Cuma kalau rujuk pada Cik Faiz tadi tu, memang basic daripada pengurusan, kalau kita nak mula daripada Google Drive ni, kita boleh mula pada bahagian ini. Cuma melalui fungsi Google Classroom pula, bila kita menghantar RPH ataupun kita semak RPH ni, dia akan simpan folder itu dekat bahagian folder Classroom. Okay, dalam folder Classroom ni, okay, ini adalah saya tunjukkan dalam bentuk senarai. Okay. So kat sini dalam senarai ni, kita buat untuk ni ada folder semakan guru besar, PK mentadbiran, PK HEM, PK KOKO, PK PPKI. Yang mana saya ambil dalam folder PK PPKI ni. So kat sini folder pengantaran mingguan ni, kita boleh semaklah dalam drive admin kat sini lah. Okay, daripada minggu 44 sampailah daripada minggu minggu hari minggu pertama. Okey. So dengan panduan daripada, bukan panduan lah, kira dalam pengurusan folder ini, admin juga boleh semak. Okey, di mana akses bila kita akses melalui email admin ni, so kita boleh tengoklah rekod-rekod pengurusan RPH yang dihantar oleh guru-guru. Tujuannya in case ada antara mungkin peluang kanan dia tak dapat nak semak hari minggu penaan, dan mungkin dah 2 minggu tidak ada semak. Okay, peranan admin jugalah untuk backup untuk semakkan untuk ERPH ni lah. Okay, saya akan kata stop sharing dahulu. Cuma saya nak minta, okey, assalamualaikum Cikgu Nurul. Kita keluar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, selamat datang Cikgu Nurul. Okey, baru je mula. Okey, cuma saya nak tahu Cikgu Nurul ada bersama dengan email admin tak? Email sekolah. Maksudnya buka dua-dua ke? Mana sekarang ni Cikgu Nurul dengan Cikgu Syuhara, kalau ada email sekolah, boleh buka email sekolah, kemudian boleh mula dekat Google Drive melalui akaun sekolah. Okey. Saya buka sekarang. Okey. Cikgu Syara dah dapat dah email sekolah daripada admin? Dia bagi email je cikgu. Password dia tak bagi. tak bagi package sekali. Lepas tu saya cakap apa tu. Pengatur cakap dia kata takut nanti saya ganggu apa-apa. Dan saya kata saya tak ganggu apa-apa pun dalam tu. Saya cuma nak belajar dulu, saya kata. Oh, okey. Kalau tu bukannya ada benda yang sulit pun, pengatur kata. Betul. Pengatur kata tak ada benda apa yang sulit sebab Google Classroom kita orang ni tak baru, taklah aktif sangat sebenarnya. Okey. Nak tahu juga, Cikgu Syara ada guru baru posting tak? Di sekolah kan? Guru macam mana Cikgu? Guru baru posting. Oh, tak ada. Tak ada. Lepas tu, Cikgu Syara, dulu ada mohon tak email ididik? Ada tak? Ada. Yang saya baru je mohon ididik tu. Yang sekolah. Yang sekolah. Yang sekarang ni, semua cikgu pakai yang email Gmail masing-masing. Lepas tu, kiranya sebelum saya nak sebelum pengetahuan putuskan nak masuk guna Google Classroom ni, saya dah apply yang ididik punya email untuk setiap cikgu. Okey. Tapi yang yang sekolah punya email untuk ididik, Cikgu Syuhara dapat?
Ada. Ada ada. Ah. Yang tu password ingat tak? Ada ingat ingat. Okey. Okey untuk malam ini mungkin admin sekolah tu belum bagi tu untuk malam ni cikgu Zara boleh pakai email yang edit punya. So nanti bila dah ada password tu boleh ulang step sama untuk pakai email yang MOE yang sekolah. Oh okey okey faham faham. Okay. Lepas tu cikgu Azriza ada mohon tak email didik? Ada ada. Okey. Alright. Tapi email sekolah ada kan? Ada. Okey so. Alright. So saya macam ni, saya nak minta cikgu Azriza untuk share screen. Kemudian screen tu sekarang ni berada di Google Drive email sekolah. Oh, ni kena buka incognito lah sebab saya buka dua laptop. Tak apa. Laptop satu lagi pakai email mana? Laptop satu lagi pakai sekolah. Yang ni pakai yang saya lah. Okey. Macam ni. Cikgu Suara, Cikgu Aziza, ambil link yang join ni kemudian buka dekat laptop sekolah, kemudian yang salah satu ni kena mute dulu. Oh okey. Okey. Okay. Alright, cikgu Faiz ter left ah. Sorry ya, malam ni teruk betul line. Oh okey. Baru dapat kecap balik. Sorry tak apa, teruskan. Alright, cikgu Faiz, email sekolah ada tak? Email sekolah? Ada. Okay, so nanti Cikgu Faiz standby dengan share screen. So sekarang ni Cikgu Aziza dengan Cikgu Suara pun diorang akan standby share screen lah untuk Google Drive sekolah. Okay. Maksudnya apa yang Google Drive sekolah lah maksudnya tu. Okay, tak apa. Okay, Cikgu Suara boleh kan tahu kan cara nak share screen? Tahu. Okay, sementara kita nak tunggu Cikgu Aziza dengan Cikgu Fahim, mungkin Cikgu Suara boleh mula dululah share screen. Okay, sudah. Okey, okey dah nampak dah. Okey. Okey, nak minta cikgu Suara mula daripada yang tadilah, daripada MyDrive ni, pergi pada simbol tambah new. Okey. Okey, kemudian klik pada new folder. Okey. Lepas tu sekolah kemudian tahun 2021. Letak nama sekolah kan? Okey, kemudian create. Okey, okey double click masuk dalam tu. Okey. Double click. Okey. Okey, nak minta cikgu buat dulu yang apa? Untuk e-takbir, e-akademik, e-ham, e-koko. Macam sebelum ni lah. Saya kat sekolah dia ada yang tu dipanggil e-kuri cikgu. Boleh eh? Boleh je. Ikut cikgu punya sekolah lah. Sebab nanti bulan ujung-ujung bulan kita lagi nak buat kapuin sekolah,
Semua nak masuk dalam Google Classroom lah nanti. Okay. Alright. Tak bingung aku pergi. Tak ada. Kuri, Koko, Iham, Utabe. Alright. Hmm? Ada pendidikan khas, cikgu? Oh, ada, ada. Okey lah, buat, buat sekali lah. Okey, baik. Cikgu, dia punya yang storage ni. Ya. Dia... Ini unlimited ni, cikgu? Kalau EDD, unlimited lah. Tapi macam yang cikgu-cikgu sekolah saya tu kan dia pakai yang personal punya email. Dia kan ada. Dia first 15 GB free. Lepas tu kena ambil package dia lah. Storage. RM8 sebulan. Tapi memang kita galakkan lah kalau macam dia nak nak pakai juga email EDD ni, boleh je buat macam cikgu Azizah, dia pilih satu sekolah untuk email EDD. Itu saya baru apply tu lah, saya ingatkan tahu nak guna tu. Tapi kalau kita guna MOE ni, tak banyak punya tu kan cikgu kan, betul tak? Betul. Cuma dia punya konfliknya, MOE sama MOE lah. Kalau macam contoh, cikgu buat PLC dengan orang luar. Orang luar tu kalau dia tak ada email MOE, memang tak boleh nak join lah. Kalau pakai email EDD ni, dia setting dia, dia public. So siapa yang pakai akaun Google ni, dia boleh boleh join lah. Dia pun tak sama domain EDD. Oh, macam tu. Okay. So lepas tu, Cikgu Suara tahu macam mana nak color-colorkan dia punya folder. Boleh, saya cuba. Okay, klik kanan, lepas tu change color. Kalau tahu ni tak be hijau, buka merah, main color-color tu lah. Kiranya cikgu semua yang kebanyakannya yang kalau admin ERPH ni dia adalah admin untuk admin untuk Google Classroom lah kan? Sama. Tapi saya lah yang, yang yang orang lain-lain ni. Memang memang asyik-asyik ke ataupun memang request nak personal? Tak. Ini pilihan ya, pengetua punya. Pengetua sepatutnya saya cadang, saya cadangkan je benda ni. Saya ingatkan admin tu dia akan bagi kepada cikgu yang admin admin Google Classroom lah. Saya cadangkan dia, so saya lah jadi adminnya. Dia gitulah yang mencadang, yang itulah yang kena itulah. Kena carry on. Alright, so kalau tengok ni cikgu Suara dah buat dah. Okay, kalau macam cikgu Aziza, okay tak? Boleh stop sharing eh? Okay. So yang yang ini first part dulu lah, sebelum kita pergi pada Google Classroom. Yang penting admin dia kena dah ready untuk 2021. Sebab nanti buku pengurusan sekolah, ni benda ni akan akan dikumpulkan lah bila nak siap buku pengurusan. Sebab kalau macam buku pengurusan, saya setuju dengan Cikgu Faiz pula, yang mana buku pengurusan ni kita boleh apa, kita apa, bahan-bahan yang kita simpan ni kita boleh buat Google site lah tentang buku pengurusan, takwim ke aktiviti ke apa, boleh boleh import daripada bahan-bahan yang kita buat dalam Google Drive ni lah. Cikgu nak tanya satu lagi, macam kan saya dah create new folder untuk yang 2021 ni. Adakah cikgu-cikgu lain tu yang masih menggunakan, kami masih lagi hantar ERP ni melalui drive ni. Dia boleh nampak tak dia punya ni?
Okey, dia untuk hantar RPH tu dia dia oh kata dalam folder yang RPH tu. Cuma yang ini baru create. Uh-huh. Macam Cikgu Syuhara pergi pada 2021 klik kanan. Yang sharing tu lah kan? Sharing tu. Cuma sekarang ni sharing tu dia private kepada admin ni. Dia tak share lagi dengan orang lain lah. Okey, maksudnya dekat tu. Bukan apa, dia kadang-kadang bila ada benda sesuatu yang baru, dia orang macam macam mana? Dia akan dini, dia akan ni lah. Dia akan jakun je. Ya, itulah kadang-kadang jadi macam itu. Kebanyakan yang senior lah kat sekolah saya ni. Macam yang senior ni, kalau Cikgu Hasara boleh fokus kat dia orang, folder tu je yang dia dia perlu tahu. Yang lain-lain tu saya siap buat shortcut lagi. Okey, ini dia yang perlu kacau. Memang supaya dia mudah lah, dia tak ada banyak-banyak ni. Tapi bila sekarang ni kan pelaporan tu guna MOE. Jadi dia ada problem sikit lah. Bila dia tak tukar account, dia tak boleh nak masuk untuk ERP tu lah. Ya, betul-betul. Kerana ni pelaporan pun memang kena pakai email MOE lah. Saya sebab ni bagi cikgu seterusnya share cikgu. Okay, so sekarang Cikgu Azizah boleh tu dah share yang guna email Sekolah Menengah Pengkalan Permatang. Okay. Okay, folder tahun depan ada tak, Cikgu? Folder tahun depan? Ni sebelum saya baru buat ni, yang E-Academy, E-HAM, E-COCO. Sebelum tu, Cikgu pergi pada NEO dulu. Okay. Klik folder. Okay. Type nama sekolah, kemudian space 2021. Okay, dah create. Cikgu bawa drag kan, Academy, E-Hang, E-Koko, E-Kuri, E-BKI semua tu tarik masuk dalam 2021. Alright. So tukar color lah. Okay, dah. Okay, so nanti lepas sesi untuk RPH dalam GC ni, so nanti kalau benda-benda lain lah, kalau ada bahan apa semua berkaitan dengan unit masing-masing tu, just cikgu boleh upload je dekat unit-unit lah. Sebab nanti bila masa nak buku pengurusan nak siap tu, memang soft copy ni memang kita akan simpan kat sini lah. Akademik ke, pokok ke, nanti cikgu juga kalau nak buat Google site pengurusan sekolah pun ambil je bahan-bahan kat sini. Nanti kalau Cikgu Faiz nak buat juga macam Cikgu Azira dengan Cikgu Syara buat ni, boleh follow step tu ni. Maknanya dekat My Drive admin tu buat satu folder besar SMK nama sekolah kemudian tahun 2021. Cuba nanti untuk folder ni kalau Cikgu Aziza nak share macam e-takbir ni, sekarang ni dekat rekod kita ni kita kena ada semua email. Email pentadbir dengan guru-guru. Yang mana untuk nanti bila dah lengkap ataupun kita ada dah senarai jawatankuasa yang ada dalam buku pengurusan, maknanya kita dah tahu tahun depan siapa yang bawah unit akademik. Kemudian nak minta Cikgu Azizah boleh tak pergi dekat folder e-akademik. Okey, klik kanan. Okay, folder akademik. Ni dah masuk ni? Okay. Tak apa, pergi kat e-akademik.
anak panah tu kan bawah tu. Okey. Klik share. Okey. So nanti bila buku pengurusan sekolah dah siap, kita ada nama guru dan juga jawatan dalam unit akademik. Dan dekat rekod kita tu, kita ada nama dia dengan email MOE dia. So kita boleh copy email yang bawah jawatan kelas akademik. So kita masukkan email diorang dalam add people ni. Oh. Okay. So bila diorang accept, so diorang boleh access lah folder akademik sajalah. Dan sebab yang ni, kalau cikgu dari unit lain, dia tak boleh access lah sebab unit tu, folder ni folder yang private. Untuk unit tu saja yang boleh access. Kemudian step yang sama kita ulang untuk POKO, HEM, PBKI dan unit lain lah. So bila dah ada senarai jawatankuasa, kita dah tahu dan kita ambil email diorang tu untuk join kat sini. So nanti dekat email unit tu, diorang akan dapat okay, macam admin invite you to access folder academic. So bila dia tekan accept tu, so dia boleh access folder academic. Yang folder-folder ni, kalau contohlah kita share link dia, dia akan adalah request to access. Masuk kat sini, yang tak kaitan dengan unit ni, dia tak boleh access lah file-file yang ada dalam unit. Utamanya file-file yang tak ada berkaitan. Kadang Koko tu terklik link unit HEM, so dia tak boleh access lah. So dalam folder ni juga, nanti bila kita create Google Classroom untuk penolongkanan Koko HEM, kita akan lampirkan folder-folder unit ni di bawah penolongkanan masing-masing lah. So yang ni kita banyak akan buat dalam Google Classroom lah. Okay, so dari screen sharing daripada Cikgu Azizan ni, saya nak minta cikgu pergi kepada 9 titik yang delima tu. Okay. Yang ni dekat Google ni dia panggil Google Wafer. Okay. Tu. So kat sini cikgu okay. Nak tanya yang S tu cikgu tak tu, ada logo sekolah tak tu? Ada. So nanti cikgu upload lah logo sekolah. Oh okay. But nanti bila kita add cikgu yang akan join apa RPH tu, nanti dekat paparan cikgu dia tak ada tak nampak lah logo sekolah, dia nampak S saja. Oh okay. Alright. Okay, cikgu pergi pada icon classroom. Classroom. Alright. Okay, Cikgu Faiz dengan Cikgu Suhara boleh follow ke? Cantik-cantik boleh. Okay, tak apa sebab saya rekod sesi ni. Nanti kalau nak replay balik, boleh je tengok recording balik. Alright, so sekarang ni pengantaran IRPH. Okay. Okay, untuk saya dah try sebelum ni. Kiranya try. Okay, so untuk langkah awal, first sekali cikgu klik simbol tambah. Simbol tambah. Tambah, ambil create class. Okay. Okay, kemudian saya makan ERPH. Okay. Dekat eh? Okay. Saya makan ERPH. Sekejap, saya okay. Sorry cikgu, bukan tu. ERPH 2021. Okay. Oh, ERPH 2021. ERPH jarak 2021. Okay, section tu cikgu tulis saya makan pengetua. Saya makan pengetua. Okay, itu sahaja. Okay, create.
Okay. Encik Azizah, dekat komputer sekarang ada senarai email tak? Email-email sekolah apa? Guru semua. Senarai guru semua. Patutnya Dami ada lah kan? Tak ada. Okay. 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 Kalau bolehlah nak try, klik dekat invite teacher. Okay. Cuba cari nama pengetua. Hello. Hello tak? Oh, tak ada. So tak ada tu kena tak ada. Kena buka dia punya senarai ID lah. Senarai ID. Oh. Pergi pada okay, dekat drive tu SMK Pekalan dulu sebelah. Dekat drive. Drive. Tadi. Okay, cikgu ambil dekat share with me. Share me. Ada tak? Bawah-bawah tu ada folder. Okay, kalau okay, kalau tak ada, cikgu pergi pada 9 titik waffle tu. Okay, scroll bawah, buka konsol, admin konsol. Admin konsol, okay. Okay, cuba type Halim. Halim. Abu Halim ke? Halim bin Omar. Oh, tak ada. Hari tu saya tengok ada. Dah tak ada pula. Kepindah. Hari tu masa yang kata ada update update yang delima ni kan? Uh-huh. Namanya dah ada dah. Dah hilang pula. Pengetua baru ke? Oh, pengetua tu baru. Oh, patutlah semangat. Oh. Alright. Alim. Oh, cedok. Alim Halim. Eh, jap. Rasanya macam ada pengetua lagi. Kau saya tengok ke Telegram boleh tak? Boleh. Mana Telegram saya? Jap, saya tengok. Pengetua pindah apa masuk sekolah cikgu dah berapa bulan dah? Masa lepas dah lepas yang PKP yang pertama tu kan sekolah kan? Yang dia baru tukar masa tu lah yang pengetua lama naik ke TPD. Sekejap ya. Ataupun sambil mungkin Cikgu Syuara boleh cover dululah untuk screen lah. Sambil. Okay. Okay. Saya. No, okay. Macam mana? Okay. Cikgu Syuara, alright. Okay, dia masuk. So dah buat dah. Okey. So di 9 titik dekat apa Google Waffle tu, cikgu pergi pergi pada Google Classroom. Okay, scroll bawah. Alright, kiranya cikgu nanti kalau
saya dah dapat yang apa password yang Google Classroom punya tu. Patut tu saya kena buat lagi sekali kan, macam tu betul tak? Ha. Okey, so sekarang ni tutup lah. Cikgu ada kan sekolah punya edit punya tu? Edit ni ke yang yang sekarang tengah guna ni ke cikgu? Ha, okay, betul. Cuma sekarang ni ada orang kata teknikal sedikit lah kalau cikgu dapat pergi pada yang betul pergi pada profile Syah tu. Profile Syah tu So cikgu switch pada yang sekolah yang sama tu. Kan? Klik tu pergi pada ad. Okay, so cikgu type lah situ admin admin edidik sekolah. Itulah admin edidik kemudian letaklah nama sekolah. Okey. Kemudian pilihlah mana-mana ikon lah. Yang password tu dah boleh saya ataupun nak kena saya reset. Macam mana cikgu? Password yang sekolah punya edidik tu cikgu ada kan? Yang password yang edidik tu ke? Edidik punya sekolah punya password. Cikgu sign in. Klik pada sign in. Okay, cikgu sign in. Dapat tak? Ada. Alright. Okay. B masuk. BEA. Sign in ya cikgu sekarang. 3082. Dan betul kan cikgu punya yang cikgu bagi ni ke? BEA 3082. Tak yang cikgu. Bukan KEA kot. SMK Pengkalan? Lebai Man. Oh, Lebai Man. Salah Pengkalan tu. Okay. Yang tadi pun ha, dia ada yang satu tadi cikgu tu pun Pengkalan juga kan. Okay. KEA. Kemudian 3115. Alias edit.edu.my. Okay, next. Okay, masuk password. So yang ni kalau Cikgu Syara pakai email killing data, email didik ni user dari email Delima boleh join. Email Gmail pun boleh juga join sebagai student lah kalau untuk ERPH. Yes, I'm in. Okay. So, pergi pada 9 titik. Okay, pilih Google Classroom. Okay. Okay. Continue, pilih profile teacher. Okay, so step pertama, simbol tambah. Okay, create class. Create class. Okay, type ERPH 2021. Okay, kemudian saya makan pengetua ke guru besar? Pengetua. Lepas tu create. Okay. Okay, got it. Kemudian cikgu ulang balik
pergi pada yang tiga titik, tiga line burger sebelah kiri tu. Okay, so cikgu klik pada classes. Okay, so cikgu ulang. Yang sama. Yang 21 saya makan fikir pentadbiran, lepas tu ulang balik fikir ham, ulang balik kalau sampai kalau macam ada JKJK pun ada ambil part dulu. ERP dulu tu saya makan JKMP. Okey. Kita letak kan. Maksud dia ada, akan ada jadi 8 lah nanti ke? Betul. Betul cikgu. Okey. Saya nak stop sharing dulu ke macam mana? Try buat dapat. Oh, dapat macam pandai dah. Saya rasa itu silap. Cikgu Suara punya sekolah request untuk semua cikgu dapat email ID dia tak? Saya memang apply untuk semua. Semua eh? Saya hantar semua tapi dia tak tahu je lah. Saya ingatkan kita masih boleh guna EDD tu ke cikgu nanti? Terpulang lah kalau macam nak pakai EDD boleh juga. Kalau macam macam sekolah saya ni ada cikgu praktikum dengan guru ganti. Admin ni mula-mula createkan Google Classroom untuk RPH ni gunakan email EDD. Okay. Kemudian invite satu lagi admin yang delima tu jadi co-teacher. So bila invite tu antaralah EDD punya admin dengan delima punya admin, dua-dua boleh semak lah. Dan cikgu-cikgu baru yang tak ada email delima, diorang juga boleh pakai email Gmail lah untuk record RPH. Sebenarnya betul juga kalau ada cikgu yang baru tak ada ni kan? Betul. Sebab ID delima dia bagi 5 untuk sementara tapi kebanyakan penuh. So memang dah tahu dah ada isu macam ni. So memang awal tu ERPH kita gunakan EDD dulu. Kemudian invite co-teacher, email admin delima. Kemudian daripada situlah untuk jadi student. Lepas tu cikgu Suara punya rekod ni ada tak email-email semua guru dengan tadbir pengetua semua? Ada. Ada. Dalam Okey. Saya buat yang sampai sini dulu ke cikgu? Boleh. Okey. Setakat ni cikgu Aziza, cikgu Faiz, okey ke? Okey. Alright. Boleh sangat cikgu. Sebab tapak lama pun kita make copy untuk tapak 2021. Memang step samalah. Cuma kalau macam sekolah yang TS25 ni, cuma dalam tapak tu kena tambah sikit lah objektif pengajaran dengan kriteria kerjaan atas tapak yang lama. Kalau yang TS25 lah. Kan maksud saya yang kelas-kelas ni kan cuba. Dapat lama sebab dia punya grade dia dah banyak dah cikgu. Sebab nanti bila kita sambungkan tu memang penuh lah grade sampai daripada Januari tambah lagi Januari tu. Okay. Kiranya cikgu nak tanya kan kalau macam semakan ni kiranya kiranya maksud dia kalau saya di bawah pengetua, semakan di bawah pengetua sebab sepanjang tahun saya memang di bawah pengetua lah, maksud dia kita tak boleh tukar-tukar. Boleh tukar. Macam mungkin apa ada penambahan guru-guru baru dan mungkin ada reshuffle balik grup.
dekat bahagian student tu. So kita boleh remove. Dan kemudian kita add student yang remove tu masuk ke dalam grup baru lah, yang GC yang sepatutnya lah. Sama juga dengan pengetua dah pindah, kemudian nak masukkan pengetua baru. So kita boleh pergi pada teacher tu, kita remove pengetua yang lama lah, masukkan pengetua yang baru. Kiranya kat sini siapa yang nak semak, kita masukkan sebagai teacher je lah kan, Wan? Nah, betul, betul je. Ataupun kalau macam saya, kalau saya letak semakan tu satu sahaja, guru besar dan PK kan, sebab saya sekolah rendah, tak ada GTMP. Dia letak dalam satu kelas saja boleh kan? Okay. Ikutkan dalam macam sekolah ni kita ada guru pencerapan. So mana yang pencerapan bawah saya galakkan memang sekolah buat. Ya, saya share screen saya dulu. Okey. Macam sekolah saya tak ada guru. Jadi semua bawa guru besar. Okey. Cuma yang isunya bila peranan fikir lain yang masing-masing ada guru-guru yang di bawah pencerapan. So daripada grup pencerapan tu masih sama juga grup yang sama untuk SKPMG2. So mana maklumat semua tu mereka akan berbincang ataupun kata file-file data-data semua tu mereka akan masukkan dalam RPH atau pengurusan RPH tu mengikut unit. Sebab saya galakkan macam sekarang ni kalau macam kita sekolah rendah, cikgu buat ni je, macam yang ni okay, saya ada kat sini. Jadi RPH semakan guru besar, PK pentadbiran, PKM, KOKO, PPKI. Contoh saya ambil kat sini. Sebab ini. Dan kemudian bahagian PPKI dia akan uruskan dia punya. Semakan semua. Sebab kalau macam kita nak hantar macam situasi cikgu pagi tadi, kebiasaan guru besar akan umumkan, okey, RPH untuk minggu ni semua hantar dekat guru besar punya guru classroom. So nanti bila guru besar createkan assignment, so masing-masing akan hantar kat sini lah. Cuma untuk guru besar ni, dia punya semakan ni, dia guru besar akan semak RPH penolong kanan. Jadi peluang kanan yang bawa letak bagi student dia lah. Okay. So kat sini. Dan guru lain lah. Mana kat sini untuk semakan guru besar, kita add admin. Macam sekarang ni saya buka untuk email MOE. So invite guru besar letak kat sini. Dan peluang kanan semua bawah guru besar sebagai student lah. So okay, bila grup lain juga. Macam kat sini itulah jadi guru besar dan macam mana cikgu? Untuk grup lain. Okay, macam grup lain macam saya makan fikir pentadbiran ni. Okay, yang dalam teacher tu kita letak yang ni email EDD. Dan sekarang ni saya accept menggunakan email dia 5. So saya masukkan email PK pentadbiran dengan guru besar. Dua-dua ada. So yang lain-lain ni, yang ni semua ni kumpulan yang bawah pencerapan PK pentadbiran. Kemudian dari segi saya 16 orang je cikgu. 16 orang. Okey. Faham. Kalau betul-betul. Sebab tu dia guru besar macam dengan PK1 je dua-dua. Okey. Betul. Yang kalau SKPM tu memang ada tu. So kalau macam cikgu Faiz punya tu, betul lah. So people ni semua masuk PK kat sini lah.
So mana-mana yang hantar tu tak GB, APK lain boleh semak lah. Okay. So sama juga dengan kalau semak. Tapi ya, cikgu teruskan. Tapi kalau saya letak tapi kalau saya letak PK dekat teacher, nanti GB tak boleh semak pula PK punya kan? Betul tak? Betul. Haa. Tu yang ah betul. Sebab saya susah macam ni sebab ada case PK tak hantar RPH. Itu yang memang nak buat juga. Memang guru besar dia punya semakan besar ni PK saja. So kalau ada apa-apa tak kena tu yang atas-atas je lah komen-komen yang cikgu-cikgu ni dia tak tahulah. Dan kemudian setiap semakan PK-PK lain ni memang kita letakkan semua ni ada guru besar dia sekali. So guru besar akan anytime je boleh nak check PK takbiran punya guru, M ke, Koko ke, PPKN, dia boleh check lah. Okay. Okay. So yang inilah orang kata untuk keperluan utama lah. Cuma sekarang ni bila contoh saya buka yang saya makan PPKI ni. Okay. So guru besar ada, admin EDD ada, admin delima pun ada dan PPKI. Cuma satu lagi, kalau kita ada dah senarai nama guru, tapi yang ini ni senarai nama ni bila kita dah terima buku pengurusan lah, maknanya siapa yang bawah PK Pentadbiran, siapa bawah PKM, barulah kita boleh invite mereka kat sini lah. Buat masa sekarang ini, apa yang admin boleh buat dulu, yang mana setiap kelas ni saya makan RPH ni, yang ini guru besar dengan admin dan student dia penolong kanan. Kemudian PK Pentadbiran ni masukkan guru besar, email admin dan juga PK Pentadbiran lah. Ulang balik step sama sampailah ke PK-PKI. Dan kemudian bila dah siap buku pengurusan dan kita dah tahulah siapa bawah siapa, barulah kita masukkanlah email email guru-guru tu di bawah student untuk join kat sini. Okay, untuk bahagian ini, cara create kelas, kemudian nama kelas, kemudian nak add email admin dan juga pengetua ke guru besar dan sebagainya. Okay, setakat untuk bahagian ini, ada tak apa-apa soalan mungkin Cikgu Faiz ke Cikgu Azizah nak tanya dengan Cikgu Suhara? Okay. Alright. Okay. So sekarang ni kita nak buat simulasi lah. Bagaimana kita nak cari kaedah macam mana nak menghantar ERPH dalam Google Classroom. Okay, saya so lagi sekali saya share screen. Okay. So kat sini cikgu nampak eh. Okay, nampak. Okay. Okay, paparan ni anggaplah kita ni sebagai pentadbir dan kita nak nak semak. Bukan nak semak, nak assign kan untuk pengantaran RPH mingguan. Okay, untuk mula tu kita pergi kepada menu classwork. Okay, dan kemudian kita klik pada tambah create. Dan kemudian kita pergi pada assignment. Okay, dan kemudian saya ambil contoh ayat lah, ayat atau RPH ni.
Okay, dekat title ni contoh RPH minggu ke 44 17 ni 17 ni hari Senin sampai hari Jumaat. Dan kemudian arahan dia okay, biasa telah bila hantar ERPH. Okey, kemudian dekat bahagian kanan ni ni adalah markah dan juga tarikh. Bila kita nak set tarikh ni. Okey, tak apa, saya buka. Okay, tarikh dia Jumaat contoh. Okey, dan kemudian topik ni. Okey. Contoh saya klik minggu 44. Okey. Dan kemudian untuk bahagian ini kalau sekolah ada satu tapak standard lah, maknanya ada logo sekolah apa semua tu, boleh je lampirkan kat sini. Mungkin tapak tu ada dalam Google Drive, boleh insert kat sini. Dan kemudian contoh saya ambil ada tak tapak RPH. Okay, contoh. Okay, kalau sekolah ada macam template ataupun tapak mingguan yang standard, okay, bila pentadbir dia nak hantar kepada cikgu-cikgu bawah dia, add file in file, kemudian dekat bahagian sini ni tukar kepada make a copy for each student. Okay, dan kemudian cross check lagi sekali, tajuk dah, arahan dah, kemudian markah dah, tarikh bila nak hantar dah, kemudian di bawah topik, topik ni untuk minggu keberapa lah, dan kemudian klik pada assign. Okay, so dah sign dah. Dan nanti bila dah sign tu, dia akan ada dekat atas, dekat bahagian menu stream lah. Okay, alright, so sekarang ni apa yang kita nak buat aktiviti. Cikgu yang dapat want to join Google Classroom untuk malam ini ni, okay, cikgu buka file berkenaan. Dan kemudian cikgu edit lah sikit-sikit tu. Dan kemudian bila cikgu dah terima ni dekat bahagian ini, mungkin boleh komen dulu maklum, terima kasih. Anda boleh komen, kemudian klik pada bahagian post. Okay, dan kemudian bila cikgu dah hantar, barulah kita akan, saya akan tunjukkan bagaimana cara nak semak RPH menggunakan Google Classroom. Okay, so dekat bahagian guru ni, saya akan stop sharing. Mungkin saya nak pilih lah sama ada Cikgu Azriza ke Cikgu Syuhara ke untuk buka Google Classroom tu, yang Google Classroom yang join malam ini ni. Dan sambil tu kita akan tengok bagaimana proses guru terima assignment ni, dan kemudian macam mana nak return balik RPH tu kepada pentadbir untuk pentadbir semak. Okay, saya itulah, saya mempersilakanlah Cikgu Aziza ke Cikgu Faiz ke ataupun Cikgu Syuara untuk share screen untuk paparan bagaimana pula cikgu terima assignment tu, kemudian nak hantar RPH untuk semak.
saya kot. Oh, okey. Boleh cakap baik. Harap okey lah internet. Allah, insyaAllah. Cikgu, nak tanya? Ya. Yeah. Okey, untuk yang penghantaran ERPH ni, kita kan dah semakan pengetua GPK, GPK, lepas tu ketua bidang. Jadi setiap minggu tu, setiap setiap yang perlu menyemak ni kena buat, kena create apa? Assignment. Assignment ke ataupun kita admin yang kena sediakan tu? Okey. Dia, okey. Sebenarnya cikgu admin ni kita backup je. Kemudian bila tengok cikgu-cikgu kat bilik guru tu duk komen apa, ada Jumaat petang tak terima apa-apa lagi, malam pun tak terima lagi, so kita backup lah, so kita buatlah tajuk tu untuk hantar ke cikgu-cikgu. Kadang bila kadang kita remind lah, okay ustaz jangan lupa ni apa, hantar assignment untuk RPH. Okay, baik. Kadang malam Jumaat malam pun tak tengok, tak ada apa lagi, cikgu-cikgu pun dah PM tepi, ustaz tak hantar lagi ni RPH ni, apa RPH nak sign, kami tak kena hantar lagi. Tengok-tengok memang tak buka lagi, so kita buka melalui admin, so kita assign lah. Okay, yang kedua, untuk tapak tu, kalau kita hantar sekali je kan, masa minggu pertama ke, kita kena hantar setiap minggu? Okay, tapak tu, sebenarnya tapak tu kalau ikutkan memang kena hantar mingguan lah. Di mana mingguan tu, sebab dalam tapak tu bahagian tarikh tu dia kosongkan untuk cikgu masukkan tarikh dan juga refleksi lah. Di mana tapak tu tapak kosong je, cuma cikgu-cikgu kena isi lah. Cuma pada fasa awal ini, contohlah untuk macam rintis lah, macam tahun pertama ni memang kita bagi kelonggaran pada cikgu untuk upload masing-masing punya tapak lah. Ada yang ada yang landscape lah, ada portrait lah, ada yang colour lah, ada yang beli lah. So terbuka. Lepas tu bila dah masuk sekolah TS25 ni barulah ada tapak khas. Memang kita akan gunakan tapak yang TS25 lah untuk cikgu-cikgu masukkan. Cuma fasa untuk sekolah rintis lah, mungkin 2 tahun ke 3 tahun ni memang keterbukaan untuk hantar format masing-masing lah. Ni format pendidikan Islam, format sengit macam ni, kemudian format bahasa Inggeris, CFR dia macam tu. So memang untuk macam tempoh 2 tahun pertama ni memang sekolah dia akan terbuka lah untuk terima mana-mana tapak lah. Okey, maksudnya kalau katakan dalam satu sekolah tu kita tak guna tapak yang sama, macam contohnya bahasa dia ada tapak dia sendiri sebab dia ada kriteria apa benda kan. Lepas tu yang lain-lain macam PJ lain pula, so dia boleh ikut tapak masing-masing lah. Boleh ya, Go. Okey. Tak semestinya kena selaraskan, taklah kan? Tak ada, sebab kalau sekarang ni dia punya tu yang penting ada apa suka apa dia punya SPI dia, lepas tu objektif, kemudian ada memang yang asas untuk RPH lah. Lepas tu refleksi, kemudian ada tempat yang kita boleh semak sebenarnya lah. Kalau macam format yang apa detail tu mungkin okey, cuma untuk fasa awal ni kebanyakan cikgu dah biasa dengan tapak yang ada. Cuma kalau ada penambahbaikan tu, nak buat standard tapak tu mungkin kena orang kata persetujuan daripada ketua bidang ke KP ke. Kalau dapat selaraskan, boleh selaraskan lah. Cuma kalau macam ada awal-awal ni kebiasaannya memang masing-masing memang prefer pakai tapak masing-masing lah. Okey, maksudnya kan kalau katakanlah masing-masing hantar tapak, jadi maksudnya yang yang penyemak ni tak akan hantar assignment yang ada tapak lah kan? Okey, kalau saya kata kalau yang nak menyemak ni nak gunakan tapak dia, so maksudnya setiap minggu memang dia kena masukkan tapak yang kosong lah. Betul. Okey. Sebab nanti kalau dia macam dia bagi tapak yang kosong tu, kalau kita tengok paparan yang Cikgu Faiz share ni,
So dekat bahagian your work tu, tapak tu sebab kita dah pilih setting make a copy for each student. So mana cikgu tu akan dapat tapak atas nama dia. So bila dia double click dekat tapak atas nama dia, just masukkan apa yang patut, kemudian refleksi sikit-sikit, kemudian dia boleh turn in untuk hantar kepada penyemak lah. Okey dah, terima kasih. Okey, so balik pada Cikgu Faiz. Cikgu Faiz boleh double click tak dekat file Cikgu Faiz tu? Okey, double click. Okey. Okey, yang ni okay. Saya dapat kan? Alright, so cuma nanti Cikgu Faiz yang apa week 8 Cikgu MK tu lupa nak delete tu, boleh rename lah. Betullah saya letak. Okay, so kalau macam Cikgu Faiz nak tengok tapak ni, tapak yang apa, okay betul lah, refleksi semua tu lah. Refleksi kan, so kita ambil lah. Betul. Okay, lepas tu kita just tutup je lah kan, ini sebab dia auto save. Betul. Jadi kat sini kita turn in lah. Okay. Kalau kita nak hantar folder sendiri tu, kita kena add kat sini lah kan. Add or create lah kat sini lah. Tak nampak Cikgu Faiz dah stop sharing. Okay, sorry. Yeah. Maksudnya kalau kita nak sendiri tu, kita tekan ni lah kan. Boleh Cikgu Faiz klik pada tapak tu tak? Tapak pula kat situ. Add or create ni lah. Yes. Kita letak apa-apa file lah. Betul. Jadi tak perlu letak kan kalau dia nak try letak juga. Boleh. Boleh. kita cuba try test tengok. Saya pun guna tapak yang sama tu, tapi bukan yang TS25 punya lah. Kalau Cikgu Faiz tengok tapak yang edit ni, rasa orang kata okey lah, nampak macam mesra-mesra cikgu lah. Saya memang guna tapak itu. Okay. Kalau bahasa tu nak tukar macam mana? Okay. Bahasa dah siap semua kan? Semua mata pelajaran? Yes, semua. Semua. Tukar kat data lah kot ya? Ataupun kalau nanti kalau Cikgu Syuhara nak try pun boleh. Sebab yang ni dia punya tapak ni kita boleh dia akan apa, kita adjust dekat menu tu. Yang macam Cikgu Faiz tunjuk ni, kita boleh pilih subjek dia. Hari ni saya dah buang subjek lain sebab berat. Betul. Saya letak subjek saya je. Bayangkan Cikgu Faiz daripada subjek praskola tahun 1 sampai form 6. Dia punya main. Jadi baru dia okey sikit. Jadi yang ni lah, kita kat sini je lah kan. Kalau nak berikan je semani ke apa ke. Okay, jadi katakan saya dah submit ni lah. Okay. Jadi saya just turn in je lah kot. Okay, dekat private comment tu telah. Nanti bolehlah komen. Okay. So daripada Cikgu Faiz tunjuk tadi, Cikgu Syuhara dengan Cikgu Azizah boleh nampak tak dia punya flow
cara guru akan hantar RPS kepada pentadbir untuk semak. Ah, boleh boleh. Alright. Saya pun boleh tapak yang sama juga, tapi macam macam mana? Macam ni kita nak macam yang tapak dia tu saya kurang jelas sikit lah cikgu. Macam ni kita nak masukkan kiranya macam cikgu nak hantar tu. Okey. Maksudnya nak attach kat tadi. Biasanya kan kita kalau yang EDDM biasa tu kita akan make a copy. Katalah kita minggu 44, kita nak buat minggu yang ke 45, kita akan make a copy. Yang minggu 44 kita akan buat untuk minggu yang ke 45. Lepas tu kita edit daripada situ lah. Okey. So sekarang ni kalau Cikgu Sahar sebut tadi tu Dia nak minta Cikgu Fai tunjuk tadi tu yang tapak yang minggu 44 tadi tu cara nak tukar ke minggu 45. Tadi tapak tadi tapak sama ke ataupun edit pada tapak kita? Edit tapak yang Cikgu Faiz yang buat tadi. Cuma contohlah tadi tu dah hari Jumaat dah. Cuma nak tapak yang sama tu nak pergi pada minggu depan punya. Betul lah. Make a copy tapak yang lama kan? Minggu 45, minggu 44 tu make a copy situ kan? Okay. Yang tu kan cikgu tanya tadi? Kira sekarang minggu 44 kan? Lepas tu kalau kita nak guna yang minggu 44 untuk bawa make a copy betul tak? Kan? Okay. Kalau saya buat macam ni, Google Drive dia mesti dah ada dalam folder kita kan? Dalam folder yang kita dah set untuk cikgu-cikgu tu. Contoh macam saya lah. Jadi kat sini folder ni kita dah set awal-awal kan. Ke macam mana? Betul. Awal-awal sebab setiap kita akan ada folder masing-masing. Kalau ikut cara saya tahun ni lah. Jadi contohlah saya nak buat contoh minggu 31 ni saya dah make a copy siap-siap lah. Saya dah buat kat folder saya dulu. Faham tak cakap macam ni? Contoh kat My Drive ni. Okay, kita akan buat artis dulu kan? Contoh dekat My Drive ni. Saya ambil sekolah saya setiap cikgu dah ada file RPS masing-masing, file folder RPS masing-masing. Kiranya maksudnya kita buat macam biasa dulu dekat drive ni. Okey, saya faham. Kita make a copy kan? Step yang sama jugalah kiranya macam biasa juga ni. Make a copy. Cuma cara hantar tu melalui GC yang cikgu Wan saya cakap. Okey, saya faham. Dia edit kat sini dulu, lepas tu nak hantar. Masa hantar tu lah baru kita pilih minggu berapa yang kita nak hantar tu. Ya, betul. Okey, faham. Betul lah. Make a copy, sekarang ni kita dah ringan lah minggu ke. Maksudnya kerja kita tu memang buat pada drive jugalah kan cikgu, betul tak? Kalau yang quiz nak guna make a copy daripada minggu sebelum ni, kita kena buat macam tu lah. Kalau betul. Fresh daripada yang tak habis bagi tu, kena buat daripada kosong balik lah. Ada juga yang memang setiap minggu dia akan bagi tapak baru eh? Saya rasa tak. Saya rasa susah sikit nak buat macam tu sebab kita dah set jadual awal-awal tahun lah. Orang jadual berbeza kan? Yelah betul. Jadi susah nak buat yang kalau petapi bagi, macam mana petapi nak bagi setiap cikgu susah kan? Jadi bila dah ada tu, dah hilang ke? Ada kan? Ada. Jadi kat situ bila dah buat minggu 30 tadi, kita add je lah. Macam tu lah. Cik Faiz boleh pergi pada yang menu recent tu. Recent, dekat recent upload tu kan? Ini. Add or create. Ketuk, pergi dekat recent. Kita ni minggu tu. Yes. Kita buat cepat sikit cari ya. Untuk insert je. Jadi insert kat situ turn in.
Lagi macam bertakbir tak semak tu masih lagi lah boleh unsubmit, turn in, unsubmit, turn in. Saya ada ni, ada Cikgu Hazman ni kan. Selamat datang Cikgu. Flight delay eh Cikgu, Cikgu Hazman. Sorry Cik, baru terperasan. Baru nampak, terima kasih. Dapat join juga walaupun dah lambat. Okay, tak apa. Malam ni sesi ada rekod. So nanti kalau nak tengok awal-awal tu nanti boleh boleh tengok rakaman lah. Okay. So nanti Cikgu, Cikgu sebenarnya nanti jangan lupa buat kita orang kumpul ni dalam Google Classroom. So nanti Cikgu Azman Iran boleh klik link Google Classroom ni untuk join lah untuk apa yang Cikgu Faiz tunjuk tadi lah. Okay, okay, boleh. Okay. Okay, setakat Cikgu Faiz tunjuk tadi, Cikgu Syora okay dengan Cikgu Azriza? Okay, okay. Okay. Okay, so sekarang ni saya switch nak tunjukkan kepada cikgu cara nak semak pula. Okay, so saya share screen. Okay. So kalau lihat kat sini Cikgu Faiz dah hantar in tadi. So dekat bahagian kiri ni tapi akan tengok telah pun diterima. So double click dekat file ni, attachment, turn in. Okay, so ni adalah RPS yang Cikgu Faiz hantar tadi. Dan kemudian boleh tengoklah dia punya RPS dia, kemudian sekian-sekian ni. Okey, boleh tengok hari Senin. Okey, boleh tengok hari Selasa. Kemudian hari Jumaat. Okey. Alright, so kalau dah okey semua tu, kat sini lah. Tapi akan beri markah. Dan kemudian boleh letak private comment. Telah disemak. Terima kasih Cikgu. Okay. Kemudian post. Okay. Dekat bahagian menu bawah yang ini ni. Yang ini dipanggil grading. So bila kita klik grading ni akan keluar bahagian ni lah. Grade markah dan juga private comment. Okay, yang ini menu untuk comment bank. So kalau comment bank ni kita boleh beritahulah, tetapi kalau dia tak nak banyak kali type, so dia boleh klik pada add to bank ni, kita typekan telah semak. Terima kasih. Okay, so kita add dalam comment bank. Yang mana tujuan comment bank ni, kita boleh pilih bila kita boleh pilih mana comment kita nak ni, klik pada bahagian kat sini, semua ada fungsi copy, copy to clipboard. Dan kemudian kita pergi semula dekat grading dan kita boleh pastekan comment. Okay, dan kemudian perlulah kita pentadbir kena return balik untuk guru-guru lihat berapa markah ataupun komen yang telah pun pentadbir semak. Okay, lepas klik pada return, untuk pergi pada guru seterusnya, sama ada nak buat pilih dekat menu list kat sini. Boleh pilihlah mana-mana guru yang dah hantar. Mana yang assign ini dah hantar tapi belum terima. Tapi kalau
macam tadi saya tak tengok nak sempat nak tunjuk ni, mana yang dah disemak, dah dihantar, dia akan keluar markah sini lah. Ataupun kalau nak pergi pada guru seterusnya, boleh pilih anak panah ke kanan. Okay, kalau belum hantar ni, ni yang tapak kita bagi tadi lah. Memang tak ada apa-apa perubahan lah. So contohlah kita boleh bagi markah. Dan kemudian komen. Andaian inilah telah pun dihantar dan kita disemak. Okey, dan kemudian kita return. Barulah guru kenaan akan terimalah semakan yang pentadbir telah rekodkan dia punya semakan PH. Okey, dan kemudian untuk pergi pada bahagian depan ni, okay. Okay, bila kita telah pentadbir telah semak RPH guru kenaan, okay, markah guru kenaan akan okay, paparan apa status ni dia akan berada di bawah graded. So kat sini status ni kosong turn ini setakat ni pada jam ini belum lagi siapa-siapa hantar. Kemudian 58 orang dah terima assignment ataupun tugasan hantar RPH ni, dan dua bilangan dua ni telah pun disemak oleh pentadbir. Kemudian pada bahagian grade ni, grade ni yang kita nak tengok lah. Di mana kat sini kalau macam minggu 1 2021, so dia akan mula kat sini lah. So dia akan susun sampailah cukup minggu akhir persekolahan tu. So dia akan adalah average berapa. So kat sini kalau boleh hantar ni kosong lagi lah. Kalau yang tak hantar dan habis tarikh due date dia, so dia akan keluar status missing. Okay, mana tak hantar langsung lah. Tapi kalau dia hantar lewat daripada tarikh due date tu, maknanya contoh setting tarikh 27 tapi hantar 28, dia akan keluar late lah kat sini. Kalau tak hantar langsung 2-3 minggu tak hantar ni, so dia akan pilih, dia akan tukar status jadi missing lah. Okey, berbalik pada classwork tadi. Sorry, classwork pula. Pergi pada stream balik. Okey. So kat sini status kalau pentadbir telah semak RPH cikgu, dia akan berada di grade. So yang kosong-kosong ni belum lagi return lah. Okay. So dekat bahagian paparan stream kelas ni, so dekat penjuru sebelah kiri ni, upcoming ni, RPH dia akan beritahulah kepada cikgu-cikgu tarikh hari Jumaat ni untuk hantar RPH untuk minggu berkenaan lah. Okay. Okay, kalau cikgu klik pada view all tu, so dia akan keluar satu menu kat sini ni, to review. Untuk paparan pentadbir, dia akan tengoklah status semakan untuk minggu 44 ke 45. So yang inilah kita boleh print ataupun semak orang kata minggu yang telah hantar untuk rekod penilaian lah. So kat sini amat penting jugalah kalau admin membuat orang kata pembentangan laporan lah pengusaha RPH menggunakan GC ni. So dekat bahagian review ni, ni tak ada, ni to review ni. Ini adalah dapat membantulah minggu ni berapa orang hantar, berapa orang tak hantar. So kita boleh
buat laporan kat sini lah kepada apa pengetua atau guru besar, supaya kita nak yakinkan yang mana pengurusan RPH dalam GC ni dia ada sistem dia, yang mana sistem ni dapat membantu memudahkan lah pengurusan RPH secara secara tersusun lah. Ada rekod dia, ada siapa yang tak tak return ke, kita boleh tengok kat sini lah. Kalau macam kita klik pada bilangan 33 ni, so dia akan dia akan tunjuk lah bilangan yang tak hantar missing-missing ni. Ataupun nak tengok kat sini pun boleh. Okay. So setakat kaedah semakan untuk pentadbir kepada guru, guru pun menghantar kepada pentadbir untuk semak. Dan bagaimana kita nak tengok markah pun, kita boleh tengok dekat bahagian grade. Okay. Dan daripada bahagian tadi tu ada apa-apa yang cikgu nak bertanya, mungkin kita boleh buat sesi. Tanya, yang bahagian grade tadi tu, kita boleh cetak tak result tu, yang dah hantar berapa markah tu? Tapi kalau macam cikgu Fahina nak cetak tu, boleh pergi kepada bahagian grade ni. Sebenarnya kaedah yang ramai pakai ni daripada paparan saya select sekali kiranya kita pakai borang saya makan lah kan. Nah, maknanya yang borang saya makan tu memang tak pakai dah. Memang totally kita pakai yang grade daripada Google Classroom ni. Yang ni boleh cetak tak? Nah, yang yang ni manual. Cetak manual. So kita print, so dia akan keluar, kita tukar kepada landscape. Okay, cetak macam biasa lah. Biasa. Cetak. Tapi cetak. Kalau macam nak nampak kemas tu, mungkin boleh pergi kepada ni apa review ni. Okay. Jadi nanti dia akan keluar lah daripada minggu 1 sampai minggu 40. Kita boleh analisis lah berapa-berapa. Cuma kalau macam nak nak pergi pada markah tu, dia memang kena apa, klik pada setting print tu. So kita printkan dia punya total lah, yang apa dia punya daripada awal sampai yang minggu berapa yang kita nak lah. Okay. Lagi satu nak tanya. Tak boleh tak kalau kita kita dah tahu kan setiap hari Jumaat tu nak kena hantar kan. Boleh tak kita buat assign as schedule? Boleh. So kita buat siap-siap kan, macam guru besar tak payahlah buat setiap minggu kan. Betul. Maknanya kat sini hari Senin tu dah semangat dah, dah susun schedule lah. Hari Jumaat tu on. Schedule half year terus. Boleh tak? Tapi tak ramai nak buat praktikal macam tu lah. Biasa dia nak selesai minggu semak tu, and then selesai tu baru dia pergi pada hari Senin tu. So dia schedule kan. Kadang macam takut tak tersetting tu, memang hari Senin lah baru nak tengok, Allah, belum nak on kan tu. So mungkin boleh tunjuk cara macam mana nak schedule tu, dan kemudian bila hari Jumaat tu automatik dia terus bagi assign tu. Sebab ada jugalah kes-kes fikir yang tak sempat nak hantar assignment, hari Senin berapa pasal dia lupa nak dia nak buat. So memang fungsi schedule lah banyak bantulah supaya dia auto hantar untuk mingguan tu. Cuma kalau macam nak buat kata minggu secara 3 minggu tu memang tak ramailah praktik macam tu. Banyakkan dia buat minggu apa seminggu tu dia setting dulu lah hari Senin, kemudian schedule tu hari Jumaat. Kalau dia setting sebulan terus pun boleh kot. Ya, gue boleh try lah. Jadi sebulan sekali je kita setting. Tengok sana. Alright. Okey, dari Cikgu Syuhara ataupun Cikgu Aziz ada apa-apa soalan ke?
Kalau macam pengetua nak lihat dalam sekolah tu siapa yang cikgu mana yang belum hantar kan, jadi nak tengok keseluruhan, dia boleh tengok melalui macam mana ya, kena melalui semakan-semakan yang GPK, GKMP ni ke, ataupun boleh ada Google Form yang semua guru kena isi, dia boleh nampak semua. Tapi kalau macam Cikgu Aizah tengok tadi tu, GB ataupun pengetua dia ada akses semua Google Classroom yang create untuk saya makan. So masa boleh pergi dekat bahagian to review tu. To review tu. Dan mana yang mana status assign tu, so dia boleh pilih kat situ, dia akan adalah nama-nama gurulah. Cuma dalam bentuk data tu dia tak ada pula macam download Excel ke ataupun spreadsheet ke nak collectkan siapa-siapa nama, tak adalah. Cuma just paparan apa dia punya nama-nama ikon lah, nama-nama dia dalam GC lah. Tapi tak ada dalam bentuk data macam tu lah. Kalau macam kata kalau kita kiri apa create Google Form selepas hantar tu, isi Google Form yang dia dah, cikgu tu dah hantar, so yang itu bantu tak agak-agak? Boleh. Maknanya macam sebelum ni kita uploadkan RPA dalam Google Drive dan kemudian kita isi form, masuk nombor IC, minggu buku berapa, dan dia akan detectkan dekat borang saya makan tu. Cuma link tu lah, link tu dia akan pergi kepada drive. Tapi melalui lah GC. GC macam so jadi macam double. Lah. Hantar nak semak kena buka Google Form lah. Tu so, macam jadi double pula ya. Okey. Berapa? Cuma bila return lah kita dapat tahulah siapa yang tak hantar lagi tu, dia akan tahulah dalam, kalau kat tepi cikgu puasan lah yang belah kiri tu dekat bahagian classwork tu, siapa yang dah grade, maka dia duduk dia macam menu tu graded ada kat bawah, yang atas siapa tak hantar tu kosong-kosong tu, tu yang lama lah tak hantar. Okay, terima kasih. Okay, Cikgu Azliza macam mana? Cikgu suara ke macam mana? Dah confused dah. Tadi Azliza. Sebelum ni saya ada tengok ya, dekat YouTube. Sebab cikgu tu dia memang turn in. Lepas tu dia guna juga yang Google Form punya borang saya makan tu. So saya kata kenapa buat kerja macam dua kali kan? Rupanya mungkin dia nak, kalau yang borang saya makan tu kita boleh nampak secara keseluruhan kan. Dia nampak macam okey hantar tak hantar ke lewat ke apa benda macam tu kot. Mungkin dia nak nampak keseluruhan. Ada jugalah sebab ada kawan saya tu yang memang guna GC ni, dia memang hanya turn ini sajalah, tak adalah hantar borang-borang lain pula. Betul. Sebab cuma yang GC ni memang fungsi itulah, kebanyakan diorang nak yang turn in return tu lah. Cuma yang lain-lain tu consider macam advance sikit lah. Ada form, lepas tu turn in lagi. So macam nak hantar sekeping RPH pun macam-macam banyak benda ni punya technical tu. Yang sebab macam awal-awal ni memang nak present kepada pengetua ni memang kita nak nampakkan mudah. Lepas itu sebenarnya kita nak cadangkan idea-idea ni, yang penting pentadbir dia boleh return, boleh hantar assignment dan return. Bagi admin ni kita dah capai dah objektif. Maknanya penolakanan dia pandai hantar assignment, kemudian pandai pula dia terima, pandai bagi markah komen tu, so dia return balik. So dia tengok cikgu-cikgu pun ada return. Nampaklah situ dalam tempoh awal-awal ni penerimaan tu adalah. Cuma macam kita nak macam nak tambah-tambah macam-macam dalam basic, dia punya basic package ni. Mungkin nanti penerimaan tu okey, kita tengok dulu seminggu dua macam mana, kalau okey kita teruskan, kalau tak itulah
dia ada dia ada pilihan lain tu macam ayat tu macam macam tak lepas je bos nak ambil ni. Tu yang pasal awal ni kita tunjuk yang asas basic cara nak guna Google Classroom ni. So, kalau lepas tu kalau ada apa cadangan ke ataupun idea daripada dia tu mungkin kata rekod dalam Google Form boleh. Cuma nak bagi pengetua dengan fikir-fikir lain tu dia orang faham juga apa dia punya kita nak buat tu lah. Cuma awal-awal ni kita simpan dulu yang advice tu, kita bagi yang basic. Kalau basic lepas suka, seronok, lepas tu dapat tengok cikgu-cikgu boleh komen dan dia boleh bagi markah tu, dia kata okey boleh, setuju, barulah kita boleh pergi kepada fasa seterusnya lah. Cikgu Azmaniran, okey, ada cerita? Okey, setakat ni kena tengok balik macam mana dia hantar template tu, nanti saya tengok balik record. Setakat ni yang simak ni okey, boleh faham. Cuma nak kena tengok sama ada macam tadi join masa tengok Cikgu Faiz dia buat template, kemudian upload lah. So sekarang admin tak perlu hantar template lah ya. Maksud kita dapat template tu buat dulu kemudian upload kan, bukan template yang diberi kan. Tu saya kena tengok record. Tu setakat ni okey. Alright. Alright. Cikgu Faiz, okey. Okey. Alright. Okey. So untuk malam ni untuk cari kuat balik bahagian awal tadi tu cara kita buat apa set up dulu folder untuk pengurusan admin dululah. Masuk buat dekat Google Drive, buat satu folder nama sekolah dengan 2021. Kemudian dalam folder tu buatlah untuk folder e-takbir, e-academic, koko sampailah PPKI dan sebagainya. Buat tu dulu sebab nanti kalau ada apa-apa bahan apa semua tu kita boleh simpan kat situ. Dan kemudian nanti kalau ada apa-apa bahan yang kita nak import ataupun nak masukkan daripada ke dalam Google Classroom, kita boleh ambil bahagian daripada folder yang di-create tadilah. Lepas itu kita pergi pada Google Classroom. Cara kita nak createkan kelas, create kelas ni untuk semakan RPH untuk pentadbir, yang mana kita buat untuk semakan pengetua guru besar, kemudian semakan untuk PK, sampailah semakan untuk JKMP dan sebagainya lah. So kemudian lepas kita dah buat create kelas Google Classroom tu, kita buat simulasi lah bagaimana pentadbir dia nak hantar RPH, mana tugasan tu. Maksudnya sila hantar RPH sekian-sekian tarikh, kita letakkan markah, kemudian kita letakkan tarikh due date, dan kemudian kita send. Lepas tu bila send, kita buat simulasi juga bagaimana guru nak upload RPH daripada Google Drive, dan kemudian turn in. Dan lepas itu kita tengok bagaimana pentadbir menyemak komen dan bagi markah, lepas tu return balik. Dan kemudian cara nak tengok grade dekat bahagian menu grade Google Classroom. Dan kemudian bahagian nak semak status siapa yang belum hantar dekat bahagian review all lah. Okay. Dan mungkin kalau cikgu nak dapatkan, sebab saya pun dalam Google Classroom pusat IPH ni, saya pun ada saya ada share juga nota, yang mana nota ni saya sediakan masa bengkel RPH untuk webinar anjuran PPD petaling perdana. Dan kemudian nanti kalau cikgu nak nota tu mungkin boleh rujuk pada bahan modul lah yang saya masukkan dekat material dalam Google Classroom. Okay.
Okay. So kalau cikgu okay semua tu, bagi pihak saya, okay, mungkin bahagian ini dululah untuk pengenalan. Mungkin nanti kalau di peringkat sekolah, kalau macam ada kesempatan untuk apa kita boleh panggil ladak apa semuanya, cikgu boleh maklumkanlah pada saya ataupun mungkin saya boleh susun dengan rakan-rakan JU lain, kita boleh buat sesi apa ladak secara dalam talian. Okay. Maksudnya kalau nak buat apa taklimat dengan takbir dulu, bolehlah invite tengok MK ya. Boleh tersusun. Okey, nanti saya boleh maklumkanlah nanti. Okey. Allah. Okey, kalau tak ada apa tu, saya ucap terima kasih pada cikgu sekalian, Cikgu Asmaniran, Cikgu Suara, Cikgu Fahir dengan Cikgu Aziza atas kesediaan kita berkongsi ilmu lah untuk Pusat PH. Dan nanti kalau rakaman ni saya akan upload juga dalam YouTube. Mungkin nak rujukan pada kawan-kawan lain, boleh rujuk pada YouTube lah nanti. Okey, terima kasih juga pula kepada Cikgu MK. Okey, insyaAllah. Jangan lupa ambil gambar nanti kita tag dalam apa Facebook. Kopiah bagai ni aduh. Okey. Okey. Nak ambil gambar semua pakai profile picture. Boleh lah tu ya. Okey. Okay, so nanti alright, kalau ada apa-apa tu lagi lah, kalau ada kesedihan lagi untuk tajuk-tajuk lain tu, nanti saya maklumkan lah dalam Telegram ataupun dalam Facebook. Okay, boleh. Okay, Cikgu Fahir, Cikgu Asmaniran, Cikgu Suara, Cikgu Azira, terima kasih banyak. Jumpa lagi. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.